Ikan. No, baik. Oke, kita lihat kawan lagi morot itu. Ailah, nak pelik ni ya, geng. Tatu nak pelik. Nak pelik dah ni ya. Kuping dengan. Nak pelik dah ni. Nah, oke, geng. Mantap. Ini. Ailah, ilallah. Masih kan? Masih. Anu sintak ke malik dek mang kena tombol ni. Sintak ke malik. Pelik dah ni ya nyata. Tarikannya, bro. Kita lihat kawan, dapat. Mantap. Tengok bro. Pelik nih ya. Awas pancing, awas. Anong kani? Apa? Hah? Ni, kami ini. Bunyi derek bro. Dah ni cerita. Bunyi derek bro. Kita lihat ikannya bro. Bunyi derek bro. Hidup kelain dua nih. Tengok bro, ikan dah naik bro. Hati-hati pancing saya nanti patah bro. Strike pertama. Mantap. Angkat dulu ikannya bro, angkat. Mantap. Kode anak terlibat sampai dong jangan geron. Alhamdulillah. Kode. Ini ada pancing kulit sini ada demak ke. Satu ni belik geng. Apa perinengan ni belik. Apa perinengan geng. Wah baik. Terus ampuk, sintak balik. Ini berlin ni ya geng. Botek. Aku tengah ajaran tengok. Berlin ni. Ya berlin. Puas tengah ajaran ni je. Ini. Berlin ni je. Ini. Dulu sering doang Pak Nona nih. Dedek beng jak pancing ku jak bro. Dah. Pelik dah ni jak. Rembe pelik ni ru idap dah. Tengah lagi. Tuh. Nih. Mah, lekat mah dek pelik ni mungkin tinggal ni tak pelik nu mah. Tengok bro ikannya, tengok pancing, tengok orangnya ini yang dapat. Saya cuma nonton botek. Ini, digomok. Lo mantang. Ini, digomok. Tengok bro, tengok.
Tengahan lagi. Wah, may tang antok atau pancing ko may.